Malaysia merupakan antara 17 negara mega biodiversity di dunia. Lebih 74% spesies karang direkodkan terdapat di perairan negara dan dianggarkan berkeluasan lebih 3,000 km persegi. Ekosistem unik ini menyokong lebih daripada 25% spesies hidupan marin. Pencapaian dan sasaran negara bagi matlamat pembangunan mampan ke-14, SDG 14, Hidupan di Lautan. Kepentingan terumbu karang sebagai sumber ekonomi dan ekologi negara diberi perhatian sejak tahun 70-an. Kawasan pelindungan marin yang pertama di negara kita adalah di wilayah Sabah, iaitu Taman Tunku Abdul Rahman. Di semenanjung Malaysia, Pulau Redang di Terengganu diisytiharkan sebagai kawasan larangan perikanan pada tahun 1983. Taman Negara Tanjung Datu merupakan kawasan pelindungan di wilayah Sarawak yang pertama mempunyai komponen marin dan darat. Diwartakan pada tahun 1999. Kini, sebanyak 42 perairan pulau telah diwartakan sebagai Taman Laut di Semenanjung Malaysia dan wilayah Persekutuan Labuan. Manakala 23 lagi merupakan kawasan pelindungan marin yang diwartakan sebagai Taman Negara, kawasan larangan perikanan dan sanctuary penyu, serta kawasan pelindungan marin yang diwartakan oleh wilayah Sabah dan Sarawak. Ia meliputi keluasan lebih daripada 25,000 km persegi, iaitu 5.3% daripada perairan negara. Pada tahun 2021, Kerajaan Negeri Johor telah meluluskan pewartaan perairan 7 buah pulau dan 4 batuan di negeri tersebut sebagai Taman Laut Baharu dan pewartaan kawasan pengurusan marin di 2 taman laut sedia ada oleh Jabatan Perikanan Malaysia. Semua negara yang menganggotai Konvensyen Kepelbagaian Biologi, termasuk Malaysia, perlu memastikan 10% daripada keluasan perairan negara dilindungi sebagai kawasan pelindungan marin menjelang tahun 2020. Ia juga selaras dengan matlamat pembangunan mampan Sustainable Development Goals, gol ke-14 yang digariskan Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu, di mana target 14.5 mensasarkan perlindungan 10% perairan negara menjelang tahun 2020. Justeru, pewartaan kawasan pelindungan marin termasuk kawasan terumbu karang bertujuan menjamin kelestarian sumber perikanan dan biodiversiti marin negara. Ekosistem terumbu karang yang sihat berupaya memastikan produktiviti perikanan yang berkekalan dan menjana industri pelancongan negara. Ia juga berperanan sebagai pemampan ombak dan melindungi pesisir pantai daripada hakisan, ribut dan ombak. Keseimbangan penggunaan sumber dan pemuliharaan ekosistem terumbu karang adalah demi kesejahteraan kita bersama dan bumi yang didiami.